Ayuh Rakyat Malaysia, jom kita ke pekarangan Stadium Nasional Bukit Jalil pada 8 hingga 10 Disember 2023 sempena program setahun bersama Kerajaan Madani. Antara tarikan sepanjang 3 hari program ialah penyampaian perkhidmatan secara langsung kepada rakyat, sesi libat urus kementerian bersama rakyat, jualan Mega Madani, Karnival Kejaya, Cepatan Bertuah dan banyak lagi. Ikuti secara langsung majlis perasmian penutupan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 10 Disember 2023 menerusi semua sesi penyiar atau Facebook Live at Malaysia Madani. Maklumat lanjut sila layari www.malaysiamadani.gov.my.